pakai ikut perempuan kan biasa duduk. Nih, cek. Ya, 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 ya. Kita nak sebut tangan, oke? Okay. Ah, boleh gitu. Oke, agama. Oke. Yang dipertua PIBG dan juga Perlokanan Komunikum mengiringi Tuan Guru Besar bagi memakaikan selempang kepada yang diraih. Macam Laksamana Melaka dah.
Kering. Yesus itu. Nurin sini. Mohon bersedia untuk acara bersalam-salaman dengan Tuan Karin. Mana dia kata anak ni ni? Kok ni ni? Depe apa? Depe. Ataupun hobi? Oh boleh boleh insya-Allah. Itu nak main pun. Main depe. Tidak, sir. Oh, boleh. Nampak sikit. Nampak. Okey, gambar gambar. Kada lagi siap. Alah, lambaian terakhir.
Bukan bukan selama-lamanya, insyaallah. Insyaallah, insyaallah. Allahu akbar. Kena buka hari ni. Boleh nak kata. Dia nak kawai sikit. Ya. Ini ngiring tengok ni. Aja. Kalian. Mana poh? Mana poh kan? Teruskan kecemerlangan. Insyaallah. Amin. Takbir. Allahu akbar. Jangan ambil tangok, kita tahu baju. Mana lagi? Tak ambil aku dah.